Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kali ini saya akan bercakap sikit tentang pengalaman saya menggunakan skuter Yamaha NMAX. Saya sebenarnya baru saja menunggang skuter. Saya membeli skuter NMAX saya ni pada bulan 8 2018. Sebelum ni saya memang tak suka menunggang skuter, walaupun dah banyak kali rakan-rakan beritahu menunggang skuter ni sebenarnya menarik, menyeronokkan, tapi saya tak percaya sebab saya tak confident. Tapi dengan pengalaman baru menunggang skuter ni, saya rasa kan memang cukup seronok. Selama ni kita pakai motosikal yang bukan skuter, kita kena gunakan tangan kiri, tangan kanan, kaki kiri, kaki kanan. Basically 4 anggota badan ni perlu kita gunakan untuk menunggang motosikal. Tapi dengan skuter, kita hanya perlu gunakan tangan kiri dan kanan saja. Apa yang saya nak cakap pada hari ini adalah pengalaman saya sebagai seorang penunggang kapcai yang dah mula menunggang skuter. Jadi first thing first, apa beza skuter dengan kapcai ni kan? Kalau ikut sama je, dua-dua pun motor, ada 2 tayar. Pada saya, perbezaan yang paling ketara antara skuter dengan kapcai ialah skuter ni dia tidak menggunakan sistem gear manual, dia menggunakan gear automatic, CVT. Kita kena pulas saja throttle untuk bergerak. Dan satu lagi yang paling jelas, tayar skuter adalah kecil berbanding kapcai. So selama ni saya memang kurang berminat dengan skuter kerana pada saya rupa dia yang macam utilitarian dan tak berapa menarik. Saya juga rasa kurang yakin untuk menunggang skuter ni sebab tayar dia yang kecil berbanding dengan kapcai. Saya nampak macam susah nak kontrol, senang jatuh, dan paling mengerikan bila tengok skuter ambil selekoh, saya rasa kalau saya bawa memang terbungkang. Dan satu lagi, selama ni saya rasakan yang kos penyelenggaraan skuter adalah lebih tinggi berbanding dengan kapcai. Dan actually memang betul lah kalau kita bandingkan dengan kapcai CC 135 bawah, memang kos menyelenggara skuter ni mahal sikit. Tapi kalau kita bandingkan dengan kapcai 150 macam Waisuku ataupun RS 150, saya rasa kos penyelenggaraannya more or less same, maybe slightly more untuk skuter. Sebelum ni saya memang jarang sangat menunggang skuter. Saya rasa saya dalam semua hidup saya bawa 3 kali je. Sebelum saya beli skuter saya sendiri ni kan, saya bawa 3 kali je. Itu pun kesemua tunggangan tu tak berapa meyakinkan. Dan sebab saya rasa macam berbuai, tak stabil. Tunggangan saya yang terakhir, skuter motor pinjam ni, saya rasa berbuai. So saya try isi angin tu betul-betul. Angin tayar tu saya isi cukup. Lepas saya isi angin tayar tu, saya rasa macam tunggangan tu lebih stabil. Dan segala saya punya impression yang kurang menarik tentang skuter tu berubah. Lepas saya isi angin betul-betul, saya rasa macam best pula bawa skuter ni kan. Jadi lepas tu saya bawa motor tak ada berbuai, stabil. And then bila kita nak memotong tu, kita pulas je throttle. So saya rasakan saya punya confidence level dah meningkat. Saya rasa macam best juga bawa skuter ni kan, relax kaki. Dia punya pick up pun not bad. So pada bulan Ogos saya pun buat keputusan, okay, kita try pakai skuter pula. Jadi skuter yang saya pilih ialah Yamaha NMAX 155 dan saya pilih Yamaha NMAX berwarna hitam. Actually saya nak yang warna biru, tapi warna biru kena tunggu lagi 2 minggu. Yang ada stok sekarang ni warna hitam. So pada saya nak tunggu 2 minggu, saya ambil lah warna hitam. Lagipun saya pun tak pernah ada motor warna hitam. So dalam tempoh seminggu, tak sampai seminggu actually, saya pun dah dapat motor tu. Maybe ada rakan-rakan yang masih menggunakan kapcai dan nak bertukar kepada skuter. Maybe ada yang bertanya, kenapa saya pilih NMAX? Kenapa tak ambil Yamaha NVX ataupun Honda PCX? Saya simple aja. Kenapa saya pilih Yamaha? Satu, sebab saya memang tak pernah pakai motor Yamaha. Selama hidup saya ni saya tak pernah pakai motor Yamaha. Jadi motor Yamaha NMAX ni memang pemilikan pertama untuk brand Yamaha. Yang kedua, NMAX ni dia menggunakan double disc brake depan dengan belakang. Ya, berbanding dengan Honda PCX ataupun Yamaha NVX yang menggunakan disc brake untuk roda depan saja. Saya memang tak suka pakai drum untuk roda belakang. Saya suka dua-dua tayar pakai disc brake. And then SYM 150 pula saya tengok masih lagi menggunakan sistem carburetor berbanding Yamaha dengan Honda yang dah menggunakan sistem fuel injection. Dan yang terakhir sekali, sebab harga NMAX ni lebih murah daripada Honda dengan Yamaha NVX. As simple as that.
Okey, saya tak nak buat perbandingan horsepower, torque, maximum speed dan benda-benda lain lah bila saya buat keputusan tu. Faktor paling utama ialah harga dia lebih murah daripada Honda. Itu je. Dan daripada segi rupa pun saya tengok motor ni not bad. So lepas bawa keluar motor tu daripada kedai, bila balik ke rumah rasa macam suspend juga, sebab saya memang tak biasa langsung menggunakan skuter. Sebab kaki tak payah buat apa-apa, hanya gunakan tangan saja. So saya rasa tak confident. Tapi saya setkan dalam kepala saya yang menunggang skuter ni macam bawa basikal, cuma kaki tak buat apa-apa. Pulas saja throttle, motor dah jalan. So alhamdulillah jalan motor lancar tanpa suara masalah. Dan besoknya saya terus bawa motor saya pergi ke tempat kerja. Jarak rumah saya ke tempat kerja dalam 50 km. Jadi tunggangan hari pertama ni memang sangat sopan santun. Saya tak bawa lebih daripada 80 km sebab enjin belum fully running in kan, motor dalam patang lah kan. So hari pertama tu memang maintain 80 km 1 jam. So masuk hari kedua saya rasa dah tak boleh tahan dah. Motor ni pada saya cukup responsif. Pulas throttle saja sikit, pump, senang-senang dia naik. Jadi masuk hari kedua saya punya speed dah naik dah, bukan lagi 80, saya dah bawa 90 lah. Satu benda yang saya perasan dengan tunggangan NMAX ni, dia rasa macam melantun-lantun. Dia punya absorber system dia lah kan, memang saya rasa macam senak perut. And then satu hari tu saya bawa motor tu, hari tu saya gastrik. Dan bila motor ni melayan speed breaker dekat highway tu, boleh tahan juga, senak perut saya, memang sakit lah. Kawan-kawan pun beritahu, kebanyakan yang pakai NMAX semua cakap yang dia punya suspension ni memang keras, melantun-lantun. Itu yang saya perasan lah. Bercakap tentang NMAX juga kan, satu benda yang saya suka dengan dia ialah dia punya speedo. Speedo NMAX ni pada saya minimalis, black and white, tak ada color-color, tak ada apa. Meter fully digital, dan yang paling penting mudah untuk dilihat. Tulisan dengan nombor mudah dibaca. Maklumat yang dibagi cukup. Kita ada maklumat macam kelajuan, fuel gauge, tolok penggunaan minyak kan, berapa banyak minyak kita pakai, 1 liter boleh pergi berapa kilometer kan. Meter ni juga menunjukkan jumlah perbatuan untuk kita menukar minyak enjin dan menukar belt CVT. Jadi meter dia ni simple tapi cukup. Itu yang saya rasa macam menarik sangat. Dia tak ada RPM meter, sebab saya rasa kan tak perlulah. Pakai kapcai tu pun saya tak ada RPM meter pun, okey je, sebab saya bukan jenis bawa motor pulas sampai redline, jadi saya tak kisahlah. Satu lagi, speedo NMAX ni dengan GPS yang saya buat perbandingan, dia tak banyak beza, lebih kurang dalam 5 km saja. So kalau speedo tulis 85, GPS akan menunjukkan 80 km sejam. Saya rasa macam not bad, quite accurate. Memang standard macam tu lah, tak ada yang betul-betul, tak ada speedo yang betul-betul accurate sama dengan GPS. Dan ada orang beritahu kalau nak betul-betul accurate pakai rim 4 inci. Itu kata orang lah, saya tak tahu kan, sebab saya tak pernah pakai rim 4 inci untuk NMAX ni. NMAX punya rim ni untuk pengetahuan 13 inci. Masa saya mula-mula menunggang skuter ni kan, saya rasakan posisi tunggangan dia ni memang lain sikit. Sebab kita dah biasa duduk atas kapcai kan, dan bila duduk kat skuter ni kan, memang something to get used to lah. Dia ada lain sikit lah. Tapi bukanlah lama sangat kita nak menyesuaikan diri, tak ada masalah. Saya rasa dah within 1 week tu saya dah okey dah, saya dah boleh faham cara duduk yang betul kan. Lepas 10 hari saya pakai NMAX ni, saya beli rak GV kan. Walaupun ruang bawah seat NMAX ni agak luas dan boleh muatkan CPG helmet full face, tapi saya rasa saya kena letak juga tong GV sebab saya boleh pergi ke pasar, beli ikan, beli beras, beli sayur, semua saya sumbat dalam dekat motor. Saya tak payah bawa kereta dia lah. Saya pun memang menyampah nak bawa kereta pergi pasar sebab nak mencari parking pun susah kan. Jadi dengan motor ni kita boleh parking betul-betul depan pasar. Okey, masuk minggu yang kedua, trip meter NMAX ni dah mencecah 1000 km. Jadi masa untuk buat survey pertama lah. By the way, saya survey pertama ni, even sampai survey kedua pun saya buat sendiri je. Sebab pada saya tukar minyak hitam ni bukan susah lah. Tapi one thing for sure, memang saya dah avoid kan Yamaha punya warranty lah kan. Itu pun cuak juga. So kepada orang lain tu, kalau nakkan warranty tu bertahan, bawa lah tukar minyak hitam dan servis kat Yamaha Service Center betul. Tak silap saya, warranty dia sampai 10,000 km kan. Tapi saya tawakal aja lah. Satu perkara yang saya suka bila menggunakan skuter ni ialah semasa hari hujan ataupun semasa jalan basah.
Ini something yang rakan-rakan yang pakai skuter pernah cakap. Bila pakai skuter ni kasut tak basah. Saya macam tak percaya lah kan. Tapi lepas saya bawa skuter masa jalan basah atau masa hujan, memang betul kasut tak adalah kuyup basah. Kena basah-basah juga tapi tak kuyup, tak sampai ke dalam stokin. Seronok juga pakai skuter ni sebab kasut tak basah. Kepada yang sebelum ni pakai kapcai, one thing dia akan ada rasa kelainan sikit lah. Sebab kalau siapa yang biasa pakai motor clutch, tangan kiri akan digunakan untuk tarik clutch, tapi untuk bawa skuter ni tangan kanan dan kiri untuk brake. So kepada yang biasa bawa basikal, takkan ada masalah, kejap aja untuk kita tune. Sebabnya bila kita bawa basikal memang tangan kanan dan kiri untuk brake kan. Jadi saya tak ambil masa yang lama lah untuk sesuaikan dia. Alhamdulillah ya, saya rasa hari pertama saya bawa tu saya dah boleh adjust lah. Saya dah tahu tangan kiri saya untuk brake. Tapi kepada yang tak biasa berbasikal, mungkin ambil masa sikit lah untuk tune kan. Maybe kaki kanan tercari-cari brake kaki pun tapi tak jumpa kan. One thing yang saya perasan dengan skuter ni ialah dia stabil pada kelajuan rendah. Jadi bila kita nak mencelah-celah dengan kelajuan yang perlahan, memang motor tu rasa stabil. Saya tak tahu kenapa. Adakah perasaan saja ke ataupun apa. Tapi saya rasa kestabilan ni mungkin disebabkan oleh center of gravity motor ni yang rendah. Sebab enjin dia lebih rendah lagi berbanding dengan enjin kapcai. Saya rasa memang something yang menarik lah. Okey, kalau kita nak bercerita tentang kelajuan skuter NMAX ni kan, kepada yang kaki lari, ianya mungkin mengecewakan lah. NMAX ni bukannya untuk nak bersaing dengan RS150 atau Suzuki, memang bukan lawan dia lah. Motor tu memang jauh lebih laju daripada NMAX ni. Kelajuan maksimum yang saya pernah dapat dulu pun dalam 120 je. Itu pun dah rasa melayang lah. Jadi kalau ada yang nak pakai NMAX untuk bersaing dengan Suzuki atau RS150 ni, saya rasa anda lupakanlah niat tu, pasang niat lain je lah. Memang dia bukan untuk high speed. Jadi kalau ada yang berani lagi mungkin boleh laju lagi lah. Tapi saya biasanya saya bawa motor saya pergi kerja, kelajuan saya dalam 90 ke 100 saja, setakat tu je. Kadang-kadang mungkin kurang je, kadang mungkin 80. Sebab saya bukan jenis yang pulas throttle sampai habis. Zaman saya pulas throttle sampai habis masa saya pakai motor Suzuki Best dulu je. Itu memang habis throttle. Bila dah umur macam ni, dah 5 series ni, saya rasa bawa dalam 90-100 cukup lah. Motor ni pun bukan untuk dibesit sampai 140 dan dia pun memang tak boleh lah. Pada saya, kekuatan untuk memotong kenderaan dengan skuter ni memang cukup meyakinkan. Pulas saja throttle, motor ni akan meluru pergi. Jadi kalau kata kita nak memotong lori yang bawa 80 km tu, memang tak ada masalah. Memang pada saya, dia punya kemampuan ni untuk memotong tak adalah sampai kereta belakang tu tension menunggu kita. Kalau dulu masa saya bawa Honda Future tu kan, daripada 80 nak pergi ke 100 tu rasa terkial lah. Rasa ngeri pula bila mengenangkan kereta belakang yang laju. Tapi dengan Yamaha ataupun dengan skuter ni kan, rasa confident. Mungkin sebab cc dia pun besar kan, 150 lah, 155. Dan kita senang-senang lah nak bawa motor ni mencecah 100 km sejam. 100-110 memang senang pada saya. Tak ada masalah, tak pernah rasa terkial. So anda yang tak pernah menggunakan skuter, kalau pakai NMAX ni, insyaAllah memang rasa confident. Pada saya, kelebihan skuter NMAX ni berbanding dengan kapcai, satu, saya rasa pick up dia lebih baik daripada kapcai. And then yang kedua, skuter ni senang untuk ditunggang. Kaki relax, tak payah buat apa-apa. Kita pakai tangan kiri dan kanan saja. Fuel consumption dia pada saya agak baik. Saya boleh dapat dalam 42 km per liter, ataupun kiraan yang simple, saya boleh dapat dalam 200 km untuk RM10. Tapi itu dengan tunggangan pada 80 km sejam lah. Kalau laju tu akan tak dapat lah, mungkin dalam 170 je kot. Okey, lampu hadapan ni memang terang, dia pakai LED. Okey, skuter ni one thing, kalau kita nak compare dia, kita compare kan dengan kapcai yang 150 lah. Dia punya ruang letak barang dia memang jauh lebih luas lah daripada kalau bawa RS ataupun Suzuki ni. Kalau Suzuki nak bawa barang lebih, terpaksa pasang box GV. Tapi dengan skuter ni tak pasang box GV pun, kita boleh letak kita punya helmet, kita boleh letak kita punya jaket, simple. And then satu lagi, meter dia multifunctional yang tunjukkan speed, kadar penggunaan minyak, service interval dan banyak lagi lah. So simple, senang, besar.
And then motor ni juga ada dia panggil VVT, VVA ke VVT lah, variable valve, dia macam VTEC lah kan. So dia menjimatkan minyak dan tambah tenaga sikit lah. And then skuter ni saya rasa lebih stabil, sebab one thing mungkin sebab center of gravity dia lebih rendah lah kan. And then NMAX ni dia menggunakan dual disc brake compare dengan skuter yang lain. Satu perkara yang clear pada saya lah, daripada segi penyelenggaraan rantai, dia tak pakai rantai, jadi memang maintenance free. Tak payah nak minyakkan rantai, tak payah nak tegangkan rantai, bawa sajalah. Okey, kekurangan NMAX ni, satu pada saya absorber belakang dia agak keras, dia melantun-lantun, and then dia tak ada cangkuk. Skuter lain semua ada cangkuk, NMAX ni tak ada cangkuk, so kita terpaksalah cari cangkuk yang aftermarket. Okey, satu benda lagi, NMAX ni tak ada kickstarter. Jadi kalau bateri lemah tak boleh start tu, memang kena jump start lah kot. Tak pernah experience lagi motor yang tak ada kickstarter ni kan. So mengerikan jugalah, mikirkan kalau macam mana kalau bateri lemah nanti. Okey, untuk model Malaysia motor NMAX ni dia tak ada ABS, maybe cost down kot. And then disebabkan tayar skuter ni yang lebih kecil berbanding Kapcai, jadi tunggangan dia agak beralun lah berbanding dengan Kapcai. Satu lagi kan, windshield NMAX ni dia rendah kan, dia rendah. Memang rupa dia sporty tapi tak praktikal. Jadi saya dah upgrade windshield saya pakai windshield yang tinggi sikit lah, untuk mengelakkan angin memukul badan ni teruk sangat. And then kos penyelenggaraan skuter ni pada saya dia mahal sikit lah berbanding dengan kita pakai Kapcai yang cc 135 ke bawah lah kan. Sebab kita ambil contoh lah, kalau tayar motor Kapcai kan yang macam 125 tu, kita boleh dapat tak sampai 100 pun, tapi tayar skuter memang tak dapat, harganya memang 100. So benda-benda macam tu dia mahal. Tapi kalau kita comparekan NMAX ni dengan Kapcai yang 150, itu saya rasa dah sama lah, dia dah tak ada advantage sangat. Kos penyelenggaraan dia maybe lebih kurang sama. So selepas 3 bulan saya bawa skuter ni, saya rasa menyesal. Saya rasa menyesal bukan sebab saya membeli skuter ni, tapi saya rasa menyesal sebab apa saya tak pakai dia daripada dulu lagi. Baru saya tahu bawa skuter ni memang enjoy. Jadi tak banyak motor yang saya pakai saya enjoy bawa dia. Skuter ni saya rasa memang cukup enjoy. Saya tak tahu kenapa, memang enjoy. Nak bawa dia simple, just pulas throttle saja, pick up dia cukup kan, memang senyum lebar lah bila bawa dia. Pada saya juga skuter NMAX ni dia agak bertenaga dan boleh dibawa di lebuh raya dengan yakin. Kita tak terkial-kial nak mengejar lori yang overload kat depan tu, kita boleh potong senang-senang. Tapi jangan haraplah untuk bersaing dengan motor Waisuku ataupun RS150. Memang kita cium asap lah. Jadi tapi kalau kita tunggang dia pada kelajuan yang munasabah dalam 90-100, memang rasa seronok motor ni. Pada saya pembelian motor skuter NMAX ni adalah satu pembelian yang berbaloi. Saya tak rasa menyesal membeli dia. Seriously, saya rasa satu pembelian yang memang berbaloi lah. Pasal semua yang saya nak daripada motor, contohnya lampu yang terang, and then display depan belakang, semua ada pada NMAX ni. Saya punya kriteria confirm mesti ada display depan belakang, itu je. Kalau tak ada display depan belakang, sorry, saya tak ambil. So NMAX dah fulfill saya punya expectation kat situ. Itulah sikit sebanyak pengalaman saya sebagai penunggang Kapcai upgrade kepada skuter. So kepada penunggang yang lain yang mungkin nak memiliki skuter NMAX, satu saja saya boleh cakap, itu adalah keputusan yang baik. Kalau anda nak bertukar daripada Kapcai kepada skuter dan anda nak ambil NMAX, saya memang syorkan sangat-sangat, saya sokong keputusan anda. Saya pun dah pakai. Saya ni bercakap sebagai seorang yang memang dulu bawa Kapcai, tak pernah bawa skuter. So pada saya NMAX ni memang baloi.
Lagi satu, harga dia untuk CC 150 bagi motosikal buatan Jepun, harga dia adalah antara yang termurah lah kalau banding dengan saudara dia Yamaha NVX tu yang nampak sporty, tapi harga dia memang saya ingat RM1,000 lebih mahal. Sama juga dengan Honda PCX, RM1,000 lebih mahal daripada Yamaha NMAX. So bila saya buat perbandingan harga, NMAX ni lah yang paling murah. So saya pun ambil NMAX. As simple as that. Daripada segi power, saya rasa lebih kurang saja antara tiga-tiga model ni. So saya tak tengok sangat tentang power lah, sebab CC sama masing-masing kan. Saya pun bukan beli motor untuk berlumba, so saya tak kisah sangat benda-benda macam tu. Jadi NMAX adalah pembelian yang berbaloi. Saya rasa gembira sebab saya pakai motor ni, dan bila saya bawa pun memang saya rasa happy. Jadi itulah sikit sebanyak apa yang dapat saya kongsikan, pengalaman saya daripada pengguna kapcai kepada pengguna skuter sekarang. Jadi kalau ada yang nak pakai skuter dan dia orang bersyadang nak ambil NMAX, saya memang setuju sangatlah. It's a wise decision dan anda takkan rugi bila anda beli NMAX ni. So itulah saja daripada saya. Sekian, wassalam. Jumpa lagi di lain masa.